So itulah dekat dalam boleh go, nilai boleh go, saya dah bagi content marketing, copywriting saya boleh bagi. Saya dah sediakan. Lepas tu dari segi nak pegang stok, kita nak pegang stok sekarang pun kita dah bagi maksimum dealer dah boleh pegang maksimum sehingga 20 unit. 20 unit SIM card, 10 dekat Celcom postpaid, 10 dekat Celcom tambah modem. Router-router ni semua, yang ini semua ni, router ni semua kita bagi semua harga kos. Kita bagi harga kos. Kalau bandingkan harga kita dengan Shopee, memang kita rendah lagi dari Shopee. Tapi itulah, kita bagi rendah harga kos. Kita tak nak korang pergi lelong pula modem-modem ni. Sebab tu kita jual dengan modem. Sebab tu kita bagi harga kos untuk modem, untuk korang push SIM card. Bukan just kadang nak jual modem saja. Sebab ini tanggungjawab saya lah. Saya pun mula-mula pun pelik kak. Kenapa tak jual modem je, sedap sikit kan. So lagi untuk cepat. Tapi kalau jual modem, macam mana kita nak tunjuk numbers pada Celcom untuk kita minta apa-apa special project ke apa kan. So kat situlah